Assalamualaikum. Untuk hari ini saya akan tunjukkan cara buat soalan di dalam ULearn. Okey, first apa yang kita buat? Okey, saya buat dekat folder assessment activity, kita ambil sebagai quiz. Mana quiz? Ambil quiz at. Okey, dekat sini kita bubuhlah assessment 5, 4 contoh. Lepas tu sini boleh description. Lepas tu berapa lama kita nak buat quiz ni, kita setting. Ni saya rasa semua dah tahu create apa. Restriction ni penting sebab kita kalau kita ada buat group, kita pilih group mana yang kita nak buat test. Ni sangat penting. Macam contoh ni ada dua kelas, Zakaria dengan saya. Contoh saya ambil kelas saya. Then saya pergi save. Kalau nak buat password pun boleh. Yang kat atas ni kita pun. Okey, lepas tu macam mana kita nak edit quiz? Edit quiz. Okey, contoh kita nak edit quiz, kita dah buat assessment. Kita balik kepada, kita pergi balik dekat current course saya tadi. Okey. Kita buat dulu, dah create assessment, lepas tu pergi balik dekat sini. Okey, nampak assessment, BET assessment part, kita pergi dekat edit lah. Edit setting. Okay, macam mana kita nak masukkan soalan? Okay, masukkan soalan kita tengok dekat bawah ni. Edit quiz. Nampak ni edit quiz. Kalau dia edit quiz. Kalau nak masuk soalan, kita masuk dekat sini. Okay, edit quiz tadi. And then pertama kita masuklah soalan mana? Okay, a new question. Okay, multiply. Okay, multiply kita ambil multi choice. Kita klik ni. Contoh kita pastikan subjek yang betul. Okey. Kita bubuh nama. Okey, ini kita bubuhlah soalan kita Q. Q1 kita bubuh. Question 1 lah. Siapa? Okey, contoh. Nama BC UTM. Okay, contoh. Lepas tu, you boleh bubuhlah nombor 1. Datuk F. Dan Datuk YY, Datuk CZ. Okay, contoh tu save. Blank. Okay, ni ada 3 choice tu save. Lepas tu okay, bila kita nak edit balik. Okay, ni dah soalan nombor 1 dah. Soalan nombor 2 kita pergi balik ke edit quiz tadi. Ataupun kita boleh tekan ni, save and continue. Kenapa dia tak masuk? Ni add question. Oh, saya silap tadi ya. Add question. Q1. Soalan dia. Siapa? KJ. KDM. Contoh. A tak apa. AA. B. BB. CC. Save and continue edit. Ni dulu kita nak save dulu. Dah nampak dia kat should be. Nampak dia apa dia panggil. Okay, yang mana betul. Saya tak tahu yang mana betul. Ni contoh ni nombor 1 betul. Okay, soalan nombor 1. Soalan nombor 2 tambah lah. Add new question. Macam ni je. Simple lah. Q2. Kita bubuh soalan dia. Siapa? Yang ni mesti kena pilih. Yang mana satu jawapan betul kena pilih. Contoh saya nak buat C nombor 3 pilihan betul. Kita ambil 100%. Siapa jawab nombor 3 akan dapat 100%. Bila awak ni dia tak ada masalah. Okay, contoh dia kalau kita nak shuffle, maksud dia soalan ni kita boleh tukar-tukar. Setiap orang berbeza, tekan ni. Okay, itu sahaja. Sekian, terima kasih.